Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum anak-anak. Baiklah, hari ini kita sambung semula ulang kaji pelajaran kita iaitu perkara bahasa Arab ataupun al-lughatul arabiyyah. Kita masuk kepada pelajaran yang kelima iaitu ad-darsul khamis. Okey, yang bertajuk lughatul fas. Okay, kita dah belajar sebelum ni apa yang kita buat dalam kelas, benda-benda dalam kelas kita sebut dalam bahasa Arab. Okey, sekarang buka kitab muka surat 34. Okey, dekat kitab awak muka surat 34. Okey, kita masuk kepada tajuk yang seterusnya dalam pelajaran yang kelima adalah ghurfatul komputer. Okey, lagi sekali, ghurfatul komputer yang bermaksud bilik komputer. Okey. Kita tengok apa yang kita buat dalam bilik komputer. Okey, yang pertama, syaghilil komputer. Okey, ikut sama-sama lagi sekali. Syaghilil komputer. Yang bermaksud hidupkan komputer. Nanti kalau sebelum awak ada kelas Google Meet, Zoom dan sebagainya, awak boleh cakap dengan abang ataupun kakak awak, syaghilil komputer. Itu bermaksud hidupkan komputer. Seterusnya yang kedua, uktubil kalimah. Lagi sekali, uktubil kalimah. Tuliskan perkataan. Sebab kita pun akan tulis, memerlukan tulis dalam bilik komputer. Tak adanya kita tengok je. Yang ketiga, ihfazil malaffa. Lagi sekali, ihfazil malaffa. Yang bermaksud simpan fail. Itu dalam bilik komputer. Tapi kalau dalam kelas, ustazah tak cakap macam tu. Ustazah akan cakap ihfazil kitab. Yang bermaksud simpan kitab. Okey, yang keempat, irsalul maklumat. Lagi sekali, irsalul maklumat. Hantarkan maklumat. Tapi dalam kelas, ustazah akan cakap irsalul kitab. Hantarkan kitab awak ataupun buku latihan awak kalau dah siap. Dan yang terakhir, tajawwalal internet. Lagi sekali, tajawwalal internet. Yang bermaksud melayari internet. Nanti kakak abang awak tanya, adik buat apa tu? Awak cakaplah dalam bahasa Arab, tajawwalal internet. Itu bermaksud melayari internet. Okey, seterusnya, ustazah ni, dia bercakap dengan seorang pelajar. Ya Fatimah. Ya tu bermaksud wahai. Fatimah adalah Fatimah, nama murid perempuan. Uktubid darsa. Tulislah pelajaran. Macam kalau kat kelas, ustazah tulis kat papan putih. Okey, semua ikut apa yang ustazah buat. Tapi kalau dalam bahasa Arab, uktubid darsa. Tulislah pelajaran. Okey, seterusnya, ustaz ni pula bercakap dengan pelajar lelaki. Ya, apa maksud ya? Wahai. Ya Ridwan. Wahai Ridwan. Imsahi, padamkan. Saburota. Papan hitam. Okey, seterusnya, ustazah ni pula dia cakap dengan murid lelaki. Ya Hisham. Wahai Hisham. Iftahi, bukakan baba, pintu. Dia kena buka pintu. Okey, seterusnya. Ya Najwa. Wahai Najwa. Uknusil sapula komamah. Sampah. Okay, dan yang terakhir, ustazah tu cakap, ya Zaid, wahai Zaid, ikra'il, bacalah kitab buku. Okay,
Baiklah, itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.